Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okay, hari ini kita akan belajar tentang matematik tingkatan 3 KSSM. Okay, bentuk piawai 4, 4. Okay, melaksanakan operasi asas aritmetik yang melibatkan nombor dalam bentuk piawai. Okay, operasi asas aritmetik ni ada tambah, tolak, darab dengan bahagi. Tapi hari ni cikgu akan menerangkan untuk tambah dengan tolak sahaja. Okay. Kita tengok contoh pertama. Hitung nilai setiap operasi berikut. Nyatakan jawapan dalam bentuk piawai. Okey, senang aja, jangan risau. Awak tengok 2.73 darab 10 kuasa 3 kan? Okey, lepas tu awak tengok operasi tambah. Lepas tu 5.92 darab 10 kuasa 3. Jadi, dua-dua ni bentuk piawai dia kuasa 10 kuasa 3. Okey, jadi tak ada masalah lah kalau 10 kuasa 3 tu. Jadi, awak buat kolom macam ni. Okey, kemudian awak letak 10 kuasa 3 itulah. Okay. Ni awak kena susun bentuk piawai dari besar ke kecil. Okey, jadi 10 kuasa 3, 10 kuasa 2, 10 kuasa 1. Okey, kemudian okay, awak letak 2.73 ni bawah 10 kuasa 3 kan? So start pada sini 2.73. Kemudian 5.92 pun mas dalam bawah 10 kuasa 3. 5.92. So ni operasi tambah. So awak tambahkan. Okay, jadi 3 tambah 2, 5. 9 tambah 7, 16. 5, 2, 1 kita tambahkan jadi 8. Jadi bentuk piawai mesti A darab 10 kuasa N. A tu adalah satu julat dia di antara 1 hingga kurang daripada 10. Sebenarnya dia bentuk sa lah. Okay, jadi sini 8.65 darab. Okay, ni kan bentuk sa kan? Okay, kita tengok paling tinggi kuasa dia 10 kuasa 3. Ha, senang je. Kita tengok contoh yang kedua. Okay, hitung nilai operasi berikut. Nyatakan jawapan dalam bentuk piawai. Okay, 9.5 10 kuasa 6. Operasi tolak. 3.24 darab 10 kuasa 5. Jadi 10 kuasa 6 yang paling besar kan? Okay. Ia 10 kuasa 6. 10 kuasa 5. 10 kuasa 4. 10 kuasa 3. 10 kuasa 2. Okay, jadi sekarang kita letakkan pula nombor dia. Okay, so 9.5 ni dekat 10 kuasa 6. 9, 4, 5 puluhan tak payah tulis. 3.24 bawah 10 kuasa 5. 3, 2, 4. Jadi operasi tolak kan? Okay, tolak kan? Sini ada kosong sebenarnya. Okay, kosong. So, 0 tolak 4, pinjam 1, jadi 10 tolak 4, jadi 6, 4 tolak 2, 2, 4 tolak 3, 1, 9, 1, 2, 6. Bentuk piawai, minti bentuk sa ni, jadi 9.126 darab paling tinggi 10 kuasa 6 kan dekat sini. 10 kuasa 6. Senang je, jangan risau. Okay, seterusnya. Hitung nilai setiap operasi berikut, nyatakan jawapan ni dalam bentuk piawai. Okay, so buat kotak. Buat kotak. Kemudian, bubuh kuasa tu kan. Okay, bubuh kuasa. Kuasa paling tinggi apa? Negatif 4. Negatif 4, negatif 5, negatif 4 lagi besar. So 10 kuasa negatif 4. 10 kuasa negatif 5. 10 kuasa negatif 6. 10 kuasa negatif 7. Okay, lepas dah letak kuasa, awak letak pula nombor dia. Okay, letak nombor dia. Okay, 8.21 ni 10 kuasa negatif 4. So letak bawah kotak 10 kuasa negatif 4. 8.21. Okay, 1.49 ni bawah 10 kuasa 5.
Satu, empat, sembilan. Ni operasi apa sayang? Tambah. Jadi kalau operasi tambah, kita tambahkan dia. Sembilan, lima, tiga, lapan. Okay, bentuk piawai jangan lupa. So, besar kan? 8.359 darab. Paling tinggi 10 kuasa negatif 4. Ha, senang je. Jangan risau. Okey, seterusnya sama juga. Nilai seberikut nyatakan jawapan dalam bentuk piawai. Okey, buat kotak. Okey, lepas buat kotak, awak kena tuliskan kan? Ha, tuliskan kuasa paling tinggi apa? Negatif 5 kan negatif 6? Negatif 5. 10 negatif 5, 10 negatif 6, 10 negatif 7, 10 kuasa negatif 8. Okey, kemudian 2.3 ni bawah 10 kuasa 5. Okey, letakkan. 2, bawah 10 kuasa negatif 5, 3. Okey, 4.6 bawah 10 kuasa 6. 4, 6. Bawah 10 kuasa 6 kan? Operasi apa? Tolak. Okey, tolakkan. Okey, awak tolakkan. Ini tak kosong. Tak boleh pinjam. 10 tolak 6, 4. Okey. Kemudian 2 tolak 4 tak boleh. Pinjam lagi 1. 12 tolak 4 dapat 8. So, 1. So, bentuk piawai jangan lupa ni. So, 1.84 darab 10 kuasa berapa paling tinggi? Negatif 5. Nah, itu saja. Sangat senang. Okay. Okay, so hari ni awak kena buat buku Western, buku surat 3 dengan 4, praktik 2.2B. Okay, cikgu dah bagi jawapan ni untuk awak semak sebagai semak. Buat jadual macam yang cikgu tunjuk ni. Susun ikut daripada besar ke kecil. Ha. Kuasa tu susun daripada besar ke kecil. Okay, dan ni buku surat 4. Nanti hantar dalam GC. Walaupun cikgu dah sediakan jawapan ni untuk semak, tapi cikgu nak tengok awak buat ke tidak. Okey, terima kasih. Semoga awak semua menjadi anak yang soleh dan solehah. Amin.